Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, InsyaAllah pada hari ini saya akan uh, Membentangkan berkenaan dengan kajian saya Yang bertajuk kesediaan pelajar tafiz Dalam mengaplikasikan kaedah peer coaching Dalam pembelajaran di uniten. Sebelum kita pergi ke uh, Pembentangan yang seterusnya Uh, suka untuk uh, saya uh, menerangkan secara ringkas berkenaan dengan Peer Coaching okay. Peer Coaching adalah uh, merupakan satu kaedah pembelajaran yang kolaboratif uh, Satu kaedah pembelajaran kolaboratif yang melibatkan uh, interaksi aktif uh, Antara rakan sebaya yang mana pelajar saling uh, membimbing uh, Untuk memahami atau menguasai sesuatu ilmu dan uh, dalam konteks uh, pendidikan tahfiz ni pula kaedah uh, pure coaching ni sebenarnya berpotensi dalam meningkatkan kefahaman akademik dan juga kemahiran insaniah seperti komunikasi antara sesama uh, manusia dan juga uh, membina keyakinan diri bagi uh, seseorang pelajar tersebut okay, jadi uh, kajian ini sebenarnya bertujuan untuk meneliti uh, bagaimanakah tahap kesediaan pelajar tahfiz terutamanya di Universiti Tenaga Nasional dalam mengaplikasikan kaedah uh, dalam mengaplikasikan kaedah peer coaching jadi ianya uh, mengenal pasti berkenaan dengan faktor-faktor yang mempengaruhi kesediaan pelajar-pelajar uh, tersebut uh, serta apakah cabaran yang uh, dihadapi dalam pelaksanaan kaedah peer coaching. Dan dan dalam masa yang sama, saya juga memberikan beberapa cadangan uh, untuk uh, menambah baik uh, bagi meningkatkan keberkesanan uh, kaedah peer coaching itu sendiri dalam pembelajaran tafis. Okey, uh, jadi yang seterusnya saya akan uh, menerangkan a uh, uh, berkenaan dengan definisi dan juga konsep kaedah peer coaching. Okey, jadinya uh, peer coaching adalah merupakan satu uh, satu uh, pembelajaran yang uh, melibatkan pelajar saling membantu antara satu sama lain dalam memahami konsep secara bersama. Ia ini bukan sekadar belajar secara pasif ataupun belajar secara perseorangan uh, uh, dalam uh, sesuatu pembelajaran lah Maksudnya ada interaksi uh, dua hala antara Pelajar dan juga rakan mereka Dan juga yang seterusnya adalah uh, Mendapat maklum balas secara konstruktif Yang mana ianya membolehkan Pelajar uh, uh, Memberi dan juga Menerima sesuatu kritikan Yang mana yang mampu Membina untuk uh, Memperbaiki uh, cara Ataupun bagaimana sesuatu Pembelajaran mereka secara berterusan Yang ketiga pula adalah uh, Sebagai satu Uh, pembelajaran yang berasaskan refleksi ya uh, maksudnya uh, uh, ianya menggalakkan kaedah peer coaching ni menggalakkan pelajar uh, pelajar itu sendiri menilai dan juga uh, memperbaiki pemahaman mereka sendiri melalui pengalaman membimbing rakan sebaya. Ha nah, jadi bila ada pengalaman maka mereka lebih memahami dan juga mereka secara tak langsung dapat membina sesuatu pengetahuan yang baru berdasarkan Uh, bimbingan yang telah diberikan kepada rakan-rakan uh, mereka dan yang yang uh, yang terakhir adalah interaksi dua hala yang mana pelajar berkili-kili menjadi pembimbing dan juga pembelajar dan uh, secara tak langsung ianya membantu uh, memperkukuhkan uh, pemahaman tentang tentang sesuatu uh, konsep secara lebih mendalam okey jadinya sebenarnya uh, untuk kaedah peer coaching dalam Uh, sistem hafazan al-Quran ni sebenarnya uh, dah dah wujud lama dah. Ha uh, jadinya memang dalam kalau dalam uh, bilik tasmik, memang rakan-rakan uh, akan saling membantu mendengar uh, hafazan baru uh, sebelum eh uh, pelajar tersebut menghantar uh, bacaan mereka kepada uh, guru. Ha uh, jadinya rakan-rakan uh, ni akan menyimak dan memperbetulkan kesalahan-kesalahan uh, mereka. Uh, supaya bila kawan mereka ni hantar testimet baru uh, tak ada kesalahan dan lancar bacaan mereka. Okey, jadinya uh, tahap uh, bagaimanakah tahap uh, kesediaan pelajar dalam mengaplikasikan kaedah pre-coaching ini. Yang pertama adalah uh, keyakinan diri, membentuk keyakinan diri yang mana bila a uh, pelajar yakin dengan uh, diri mereka sendiri maka uh, kepercayaan pelajar terhadap kebolehan diri untuk berkomunikasi dan memimpin tu akan menjadi uh, lebih kuat dan juga lebih baik dan dalam masa yang sama bila dah ada keyakinan diri kepercayaan kepada diri maka kemahiran berkomunikasi uh, seorang pelajar tu bersama dengan uh, pelajar yang lain juga meningkat Uh, secara secara uh, ringkasnya, di mana bila ada kemahiran berkomunikasi, mereka ni ber, berupaya menyampaikan dan juga menerima sesuatu maklumat secara lebih berkesan. Jadi bila ada keyakinan diri, bila ada kemahiran komunikasi yang baik, maka pengalaman pembelajaran uh, kolaboratif pun um, lebih lebih baik dan juga lebih cemerlang lah mana uh, pembelajaran secara berpasukan ni dan interaksi antara rakan sebaya sebelum ni lebih baik dan juga mereka tak malu untuk mengeluarkan apa-apa idea ataupun memberi apa-apa input yang mereka fahamlah jadi mereka tak segan tak rasa downgrade diri uh, bila uh, kaedah peer coaching ni diamalkan dalam uh, kehidupan mereka dan uh, yang terakhir adalah motivasi secara uh, intrinsic yang mana uh, dorongan dalaman uh, untuk uh, sentiasa terlibat dalam pembelajaran aktif ni akan lebih membuak-buak ha, bila dah ada keaktifan diri bila ada uh, komunikasi yang lebih kemas uh, pengalaman pembelajaran yang lebih luas maka uh, motivasi seseorang pelajar tu uh, Uh, lebih mudah terbentuk dan mereka lebih bersemangat untuk uh, mempelajari sesuatu pelajaran. Yang ini uh, telah didokumentikan melalui kajian oleh Ahmad dan Ismail yang mana mereka mengatakan bahawa belajar tahfiz ni dia memerlukan satu bimbingan dan juga sokongan yang khusus untuk menyesuaikan diri dengan pembelajaran berasaskan kolaborasi, kolaborasi seperti kaedah PGC. Okey, seterusnya um, saya akan uh, menjelaskan berkenaan dengan faktor-faktor yang mempengaruhi kesediaan seseorang pelajar. Okey uh, saya ketengahkan empat faktor yang pertama faktor individu, yang kedua faktor akademik, yang ketiga faktor persekitaran dan juga yang keempat adalah faktor sosial. Okey jadi faktor individu uh, lebih kepada uh, apakah uh, motivasi pelajar itu uh, bagaimanakah keyakinan diri mereka Uh, kemahiran uh, komunikasi mereka baik ataupun tidak dan juga gaya, bagaimanakah gaya pembelajaran bagi seseorang uh, pelajar tersebut kemudian bagi faktor akademik pula yang pertama adalah bagaimanakah mereka ni faham tentang peer coaching itu sendiri kesesuaian dengan uh, gaya pembelajaran adakah betul ataupun adakah uh, terbukti bahawa uh, gaya pembelajaran yang mereka aman tu bersesuaian dengan gaya peer coaching tu ataupun persediaan akademik yang sedia ada yang ketiga, yang keempat adalah tahap penguasaan hafazan Okay, yang yang itu yang faktor yang ketiga adalah berkenaan dengan faktor persekitaran. Adakah er, sebab keadaan masa ataupun ruang pembelajaran sokongan daripada sesebuah institusi dan juga akses kepada sesuatu sumber. Dan yang keempat adalah berkenaan dengan faktor sosial Iaitu hubungan interpersonal, sokongan rakan sebaya uh, Budaya institusi dan juga tahap kepercayaan antara pelajar Jadi menurut Desi dan juga Ryan Mereka kata pelajar yang mempunyai uh, motivasi institutif lebih cenderung Untuk melibatkan diri secara aktif dalam pembelajaran kolaboratif Seperti kaedah berkocing Jadi uh, kajian ini juga terbukti dalam kajian Zakaria at on, uh, dia kata uh, persekitaran pembelajaran yang positif Meningkatkan keberadaan keberanian seseorang pelajar untuk berinteraksi dan juga berkongsi idea. Jadi faktor kekangan masa dan juga komitmen pelajar yang padat uh, dengan jadual hafazan dan aktiviti keagamaan turut menjadi halangan utama dalam pelaksanaan pelikocing yang berkesan. Okey, kalau tadi kita tengok kepada faktor pelaksanaan. Okey, sebenarnya saya akan membentang berkenaan dengan apakah cabaran pelaksanaan uh, pelaksanaan peer coaching dalam pendidikan tahfiz. Dan pertama adalah berkenaan dengan masa. Kalau kita tahu, uh, pelajar tahfiz mereka mempunyai jadual yang uh, lebih padat daripada pelajar-pelajar uh, biasa kerana uh, apa kelas tahfiz mereka, kelas akademik mereka yang menyebabkan uh, uh, apa peer coaching ni tak dapat dibuat dengan secara kerap. Uh, dalam uh, seharian mereka yang kedua adalah berkenaan dengan uh, motivasi dan juga komitmen pelajar uh, jadi bila tak adanya motivasi dan juga komitmen pelajar, maka kaedah peer coaching ni ataupun kaedah pembimbingan ni tak dapat dilaksanakan dengan uh, lebih baik lah, jadinya kurang kesedaran tentang peranan mereka uh, dalam pembelajaran kolaboratif uh, sebenarnya Menyumbang kepada cabaran dalam melaksanakan kaedah peer coaching Yang ketiga adalah kemahiran interpersonal Jadi kurangnya kemahiran interpersonal uh, Dan juga kemahiran komunikasi ni Sebenarnya uh, menyu menyukarkan seseorang pelajar tu uh, Untuk memberi dan juga menerima uh, maklum balas secara konstruktif lah Ini bila seorang pelajar ni dia malu dan juga Ataupun dia lezakan uh, Ataupun dia kurang keyakinan diri uh, Jadinya dia akan lebih cenderung untuk tidak aktiflah dalam mengambil mana-mana bahagian uh, secara lebih aktif. Dan yang keempat, yang terakhir adalah sokongan dan juga pemantauan. Kalau ada kurangnya sokongan atau kurangnya pemantauan uh, daripada guru-guru, maka kaedah peer coaching ni tak dapat dilaksanakan dengan lebih baiklah. Jadi tanpa uh, panduan yang lebih teratur, maka pelajar ni susah nak atasi masalah yang timbul ataupun yang wujud semasa sesi uh, bimbingan tersebutlah. Ah uh, itu uh, untuk sabaran pelaksanaan kaedah peer coaching. Okey, seterusnya kalau tadi kita dah tengok kepada faktor-faktor, lepas tu kita berpindah kepada cabaran-cabaran. Yang -cabaran. seterusnya yang ketiga adalah uh, berkenaan dengan implikasi peer coaching dalam pendidikan tafis. Okey, pertama adalah peningkatan daya ingatan bila adanya interaksi dua hala, maka uh, pelajar lebih mudah ingat, pelajar lebih mudah dapat apa yang mereka belajar, apa yang mereka hafal, apa yang mereka faham. Yang kedua adalah pemahaman pemahaman yang mendalam. Sebab ada bantuan daripada sahabat-sahabat atau kawan-kawan lain, maka pelajar-pelajar uh, ni lebih memahami. Ha, sebab kalau kita faham, uh, mungkinlah pelajar-pelajar ni dia tak berani nak tanya semula kepada guru mereka, maka dengan bantuan kawan-kawan ni lah uh, memberikan kefahaman lebih uh, sepan sepanjang uh, tempoh mereka ni mengulang ataupun uh, mengulang kaji uh, pembelajaran mereka. Dan dalam masa yang sama juga, uh, mereka ni secara tak langsung membentuk uh, kemahiran berkomunikasi, kepimpinan dan juga kerjasama uh, dalam meningkatkan perkembangan pelajar secara uh, individu. Uh, yang mana uh, ianya yang uh, menja, uh, men, uh, ianya uh, seimbang dari segi uh, intelek dan juga sosial. Yang uh, keempat adalah uh, meningkatkan tahap disiplin disiplin dan juga uh, accountability uh, seseorang pelajar tu uh, kerana uh, pelajar itu sendiri perlu uh, menyedekan uh, diri mereka sendiri uh, untuk diberikan sesi bimbingan oleh uh, rakan rakan mereka. Jadinya sebagai contoh dalam kajian Muhammad Marzuki dan juga uh, Azmil, mereka mendapati bahawa uh, pembelajaran kolaboratif melalui kaedah peer, peer coaching ini dapat meningkatkan uh, disiplin dan juga motivasi seseorang pelajar secara lebih signifikan. Dan interaksi berterusan dengan rakan sebaya uh, memberi dorongan dan semangat uh, untuk uh, terus konsisten dalam hafazan mereka. Ha, jadinya kaedah peer coaching kalau kita nampak memang sangat membantulah aa, kepada pelajar-pelajar yang lemah terutamanya dan juga sebenarnya mm, aa, memberi sumbangan besar kepada keyakinan diri pelajar-pelajar sendirilah dan itu aa, untuk implikasi bagi kaedah peer coaching Okey, jadi uh, seterusnya saya uh, masukkan juga sedikit uh, peranan kalau ikut sekarang pembelajaran lebih kepada teknologi. Jadi saya sertakan sedikit berkenaan dengan apakah peranan teknologi dalam menyokong kaedah peer coaching. Yang pertama adalah platform komunikasi digital seperti WhatsApp, Telegram dan Zoom membolehkan pelajar menjalankan sesi peer coaching secara maya. Maksudnya tidaklah uh, terhad kepada pelaksanaan secara face to face tapi pelajar-pelajar boleh berhubung dengan rakan-rakan melalui alam maya. Yang kedua eh, aplikasi hafazan interaktif contohnya aa, seperti Quran Memorizer, Hafiz dan juga Quran Companion membolehkan pelajar ni merekod dan juga berkongsi bacaan mereka untuk disemak oleh rakan sebaya. Yang ketiga adalah sistem pengurusan pembelajaran aa, seperti Google Classroom dan juga Microsoft Microsoft Teams membolehkan aa, penstrukturan dan juga pemantauan aktiviti peer coaching secara sistematik yang mana seorang guru ataupun seorang tenaga pengajar dapat memantau kemajuan pelajar dan dalam masa yang sama pelajar juga dapat mengakses bahan sokongan dan juga jadual aa, dengan lebih mudah. Yang terakhir adalah aa, alat analitik yang membolehkan pelajar dan guru membantu kemajuan hafazan mengenai pasti corak Uh, kesalahan dan juga menyesuaikan strategi sesuatu pembelajaran berdasarkan data-data yang adalah. Uh, itu itu adalah sebersikap berkenaan dengan peranan teknologi dalam menyokong kaedah peer coaching. Okey dalam uh, melaksanakan kaedah peer coaching ni uh, ada beberapa elemen yang penting yang perlu uh, di, diambil berat dan juga perlu uh, dititik beratkan dalam sesuatu pembelajaran yang berasaskan peer coaching. Yang pertama uh, pelajar tu uh, mesti uh, faham dan juga jelas uh, tentang matlamat-matlamat yang ingin dicapai dalam pelaksanaan kaedah peer coaching. Yang kedua adalah bimbingan secara berterusan. Di mana pelajar-pelajar ini -pelajar mendapat sokongan dan juga uh, Panduan oleh para guru ataupun para pembimbing untuk memastikan sesi peer coaching ini berjalan dengan baik dan juga berkesan. Yang ketiga adalah uh, kumpulan uh, optimum bagi pelaksanaan uh, peer coaching ni uh, lebih disarankan dalam kelompok yang kecil supaya mudah untuk uh, memantau dan juga mudah untuk kita uh, perhatikan uh, um, bagaimanakah Uh, kejayaan pelaksanaan kaedah peer coaching tersebut. Dan yang terakhir adalah yang paling penting adalah uh, perlu adanya latihan secara konsisten, jadual yang teratur dan juga uh, kekerapan yang uh, boleh dijalankan dalam uh, uh, setiap bulan ataupun setiap minggu bagi memastikan pelajar-pelajar uh, ni dia uh, faham dan juga tahu uh, tanggungjawab mereka dalam uh, membantu dan juga membimbing rakan-rakan uh, seterusnya uh, uh, membantu bila adanya latihan yang konsisten uh, secara tak langsung dapat membantu uh, membina disiplin dan juga memastikan kemajuan dalam uh, hafazan mereka. Itu adalah elemen penting dalam pelaksanaan uh, kaedah peer coaching. Okay baiklah bagi uh, cadangan strategi uh, penambahbaikan yang ingin saya cadangkan yang pertama adalah uh, program uh, latihan kemahiran peer coaching yang mana latihan ini dikhususkan kepada pelajar tahfiz berkenaan dengan uh, teknik membimbing rakan sebaya yang seterusnya adalah perlu adanya modul yang lebih berstruktur yang mana uh, perlunya ada pembangunan modul peer coaching uh, yang khusus untuk pendidikan tahfiz yang, yang ketiga integrasi teknologi yang mana perlu ada uh, peluasan ataupun perlu lebih uh, meluas penggunaan aplikasi dan juga sistem digital dalam uh, bagi me menyokong uh, pelaksanaan peer coaching dan terakhir adalah uh, tingkatkan uh, sistem ganjaran dan juga pengiktirafan uh, kepada para pelajar bagi meningkatkan uh, motivasi dan juga bagi meningkatkan bagi memperbanyakkan penyertaan daripada para pelajar tersebut uh, untuk uh, melaksanakan uh, kaedah peer coaching uh, sepanjang sesi pembelajaran mereka. Ha, saya harap uh, cadangan ini uh, boleh dilaksanakan kepada institusi-institusi uh, um, yang lain. Ha lah. uh, itu adalah cadangan strategi saya uh, strategi penambahbaikan yang uh, yang dicadangkan oleh saya. Okey uh, bagi uh, kesimpulan Pembentangan saya kita dapat lihat implikasi kajian ini sangat signifikan Untuk perkembangan pendidikan tafis di institusi institusi pengajian tinggi Dan ini jadinya pihak institusi uh, perlu memberi penekanan uh, kepada pembangunan modul latihan yang sistematik Penyediaan sokongan, berstruktur dan juga integrasi teknologi pendidikan Untuk uh, memaksimumkan keberkesanan kaedah peer coaching tersebut Jadi pendidikan lanjut perlu dibuat untuk mengkaji kesan jangka panjang kaedah peer coaching tersebut uh, terhadap pencapaian, pencapaian akademik dan perkembangan uh, profesional pelajar tahfiz. So, jadi secara keseluruhannya, pendekatan uh, kaedah peer coaching ni uh, yang disesuaikan dengan keperluan dan juga konteks pendidikan tahfiz di peringkat universiti berpotensi menjadi salah satu strategi pembelajaran yang inovatif dan juga efektif untuk melahirkan Uh, hufaz yang lebih berkaliber, lebih berkeyakinan dan juga hufaz yang cemerlang dan uh, cemerlang uh, cemerlang dalam pembelajaran mereka. Jadi cukup sekadar tu pembentangan saya bagi kajian saya. Uh, sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.